Hai semua, kalau nak gabung banyak data tapi tak nak file Excel jadi berat, kuncinya bukan copy paste tapi guna append queries. Append ni senang je konsep dia. Kita susun data dari table 1, lepas tu table 2 kat bawah dia. Dia akan jadi satu master list yang panjang. Cara dia adalah masukkan data korang dalam Power Query. Pilih je data dan pilih from table or range. Make sure range data kita betul. Dalam Power Query Editor, ni penting. Jangan terus close and load. Tapi, pilih anak panah bawah ni, pilih close and load tu dan tanda pada only create connection. Ulang, repeat untuk data yang seterusnya. Contoh video kali ni, saya guna dua je dataset. So, bila dua-dua dah ada dalam memori, baru kita pergi ke get data. Lepas tu, pilih combine queries dan pilih ataupun kita boleh je pergi kepada launch Power Query Editor terus. Sekarang kita klik Open Queries as New. Pilih table 1 ke atas, table 2 ke bawah. Kalau korang ada banyak table atau dataset, pilih 3 or more tables. Masukkan semua table yang korang nak gabungkan ke sebelah kanan dan tekan OK. Power Query automatik susun ikut nama kolom yang sama. Tak payah risau kalau susunan kolom asal tu berterabur. Lepas ni ada data baru masuk pun pening dah. Senang kan? Kalau suka dengan video macam ni, jangan lupa save untuk rujukan selepas ini.